sekarang kan, mesti ada banyak kes pasal pemaziran makanan. Aku dah pernah dah tengok. Dah, rakyat Malaysia asyik buang susu makanan merata-rata tau. Kerajaan pun dia tak boleh tampung kan. Betul-betul. Sekarang aku tengok apa lagi. Jom, lambat pergi lah. Tak ada. Banyak ni sampah. Macam mana kita nak selesaikan kes ni? Apa tu? Apa tu? Wow, aku terbalik. Tempat tu ada banyak kereta mobil dan ramai-ramai aku pergi. Cuba jawab kau nak selesaikan masalah anda. Tak tahu Padang. Tak mungkin kat Padang. Takkan cikgu nak parking kat Padang? Haa, tempat guru pun parking. Takkanlah parking. Sebab mana ada orang yang kat situ? Haa, kat sebelah sana apa? Haa, jom, jom. Untuk tengok TV dekat asrama. Big TV? Ha. Jom, jom, jom. Jom. Wala, apa ni? Oh, mata karun. Tanya anda telah menjumpai harta karun ini. Ini cara untuk menyelesaikan masalah anda. Oh, oh macam ni. Itu pasal nak kasar kami Malaysia ni. Demi yang digunakan dengan meletakkan sabut kelapa di bawah. Kemudian kita boleh letakkan sias makanan di lapisan kedua dan lagi satu lapisan sabut kelapa. Selepas itu kita letakkan daun kering dan akhir sekali lapisan sabut kelapa yang terakhir. Kita campurkan campuran setiap hari dan letakkan sedikit kuantiti air untuk kelembapan. Wadah air akan menjadi baja kompos buatan sendiri. Kita boleh gunakan ia kepada tumbuh-tumbuhan. Kesimpulannya, kita boleh mengurangkan pemaziran sistem makanan dan gunakan ia untuk kebaikan.